Hello guys. Hello guys, welcome to my channel. Okay, so hari ni kita akan review untuk major pairs, okay, dan apa yang berlaku untuk minggu ni. So kita akan tengok Forex Factory and then some of the major pairs untuk kita plan untuk trade minggu ni. Jadi sebelum tu jangan lupa untuk baca Forex disclaimer. Trading forex exchange on margin carries high risk. Ini cuma adalah education video. Okay, so just matchingkan dengan analisa masing-masing. Sebelum tu jangan lupa untuk klik subscribe button and the bell icon. Okay guys, jom. Okay guys, so sekarang ni kita tengok kita punya Forex Factory. Okay, so minggu ni kita tak nampak apa-apa yang menarik, banyak news, kecuali hari Selasa kita ada RBA statement. So kita akan nampak pergerakan yang agak volatile hari Senin dengan hari Selasa. Lepas tu hari Rabu agak quiet, cuma kita ada crude oil inventory dengan Canadian RBA PMI. Mungkin Canadian dollar ada efek sedikit. US dollar mungkin akan nampak pergerakan yang menarik hari Khamis dengan hari Jumaat, sebab kita ada FOMC meeting minute dengan Fed Chair Jerome Powell akan bercakap. So waktu malam kita ada Canadian dollar punya employment change ataupun unemployment rate. Jadi overall in summary, kita akan nampak pergerakan menarik untuk AUD dan NZD Isnin dan Selasa. Hari Rabu kita akan nampak pergerakan yang menarik untuk Canadian dollars, dan Khamis dengan Jumaat kita akan nampak pergerakan overall untuk US dollar pairs, and also hari Jumaat malam kita akan nampak volatility one more time untuk Canadian dollar. Okay, tapi minggu ni agak orang kata sunyi sikit. Okay, kita nampak mungkin Canadian dollar akan menjadi lemah, okey, bergerak berdasarkan pada kita punya employment change, okey, and okey, tapi unemployment rate kita expect akan jadi bagus. So mungkin Canadian dollar adalah satu pair yang you all boleh trade towards end of the week, and AUD and NZD Monday, Tuesday, and US dollar around Thursday. Okay, so kita tengok pada dollar index. Okay, seperti dijangka dollar index daripada 89 something dia dah mula naik. Okay, so this support is holding right now. Dia dah naik, break kita punya support resistance around 92, then dia reach 93 something, 93.30, and then sekarang ni dia tengah buat retracement. So saya jangka dia akan buat retracement back to around 92 ataupun 91.50, 91.60 sebelum sambung naik ke around 94. Okay, so this is overall trend lah. Maknanya kita akan expect hari Isnin, Selasa, Rabu US dollar mungkin weak, and then Rabu, Khamis, Jumaat kita akan nampak US dollar mula orang kata kuat balik. Okay, so kita tengok kita punya major pair. Kita start dengan maybe AUD USD. Okay, so seperti dijangka memang AUD dah mula melemah. So saya expect mungkin ada satu atau dua lagi wave ke bawah sampai ke 0.74 sen ataupun 73.50 around that sebelum naik and then turun. Saya masih jangka dia akan turun test this 74 sen, okay, dekat sini, okay, ataupun 73.50. So pergerakan dia masih ke bawah seperti dijangka, tapi cuma sekarang ni saya expect dia akan naik ke atas sedikit sampai 76 something ataupun 77 sen. So sekarang ni dia dekat 76 sen. So saya expect at least pergi ke 76.50 ataupun dekat 77 sebelum menurunkan perjalanan, maknanya dia akan pergi ke sini lah dan sambung turun. Jadi kalau nak short, cuba short daripada atas lah.
Okay, daripada trend line daripada atas ni. Okay, so itu adalah untuk AUD. So saya jangka dia akan naik ke atas untuk hari Isnin. Okay, dan hari Selasa bila news keluar, dan saya jangka AUD akan melemah, ataupun kalau dia naik pun mungkin naik sampai 78 dan turun balik. So sama ada dia turun daripada sini ataupun turun daripada atas sedikit. Okay, tapi buat masa ni kita just letak maybe sampai 77, between to 78 punya zone. Okay, so itu adalah untuk AUD USD. Next kita tengok Euro USD. Okay, Euro USD pun seperti jangkaan kita, dia dah mula menurun, tapi dia cuma sampai ke 117. Okay, kita jangka at least dia akan pergi 116 ataupun 115. Jadi kita expect dia akan buat retracement. Okay, as long as still hold below 119.60 ataupun 120, saya akan cari peluang untuk sell. Okay, so itu adalah untuk Euro USD. Jadi kita jangka sama macam AUD USD, kita akan nampak kekuatan. Okay, dan bila dah sampai ke zon atas ni, kita expect USD akan mula menguat. Okay, so pergerakan dia sama lebih kurang macam AUD USD. So semua US dollar pairs adalah jangka saya lebih kurang begitu. Okay, so kita tengok GBP USD pula. Okay, so GBP USD. Okay, so sekarang ni kita expect ini weekly time frame. Okay, so dia dah datang test this support ataupun uptrend trend line. Okay, kita akan expect dia buat retracement sedikit ke atas sebelum turun balik. Jadi sekarang ni dia dekat trend line punya resistance. So saya expect daripada level ni 138, dia akan naik ke around 139 sebelum dia turun, ataupun 139.50 sebelum turun. Jadi dia punya trend direction adalah sama. Semua US dollar pairs kita akan nampak kelemahan US dollar untuk first 2-3 hari, dan kita akan nampak kekuatan US dollar, ataupun first satu hari je nampak kelemahan, dan hari Selasa kita dah nampak mula kekuatan US dollars. Okay, so itu adalah untuk GBP USD. Okay, so ala-ala kita tengok GJ sekali. Okay, GJ again is making it made a higher high around 153 something. Okay, so sekarang ni saya expect, okay, dia dah pergi sampai 153.20 atau 153.18. Okay, saya expect akan ada retracement pullback. Sebab kalau kita tengok dekat weekly time frame pun, dia dah reach dekat kita punya resistance zone. So kalau dia naik pun mungkin ada peluang naik dalam 30-40 pip je, sebab the next resistance is sitting around 153.40 atau 153.50. So kalau ada peluang naik pun maybe dalam sampai sini lah, 153.40 atau 153.50, which is another 40-50 pip. Tapi saya expect maybe dia just turun. Kalau tidak, dia just spike ke atas, buat fake out and then turun bawah. Jadi kita sekarang ni just cari peluang sell. Saya expect at least dia akan turun sampai 151 ataupun 150 50 around that lah. Okay, so ini adalah untuk GJ. Okay, so next saya akan tengok NZD USD. Okay, so NZD USD sama macam AUD USD, kita expect akan ada retracement and then pergi ke bawah. So mungkin dia naik dalam 60-70 pip sampai 71 cent. Okay, dan mula turun lah, ataupun 71.40 baru mula turun ke bawah. Okay, so trend dia sama macam AUD USD, maknanya naik ke atas dan sambung turun. Okay, ataupun boleh naik sampai sini pun boleh, 71.80 ataupun 72. Okay, and then turun. So as long as dia below 72.60, okay, I believe dia ni lah ke bawah, sebab kita boleh nampak sini left shoulder, ni head. Okay, mungkin dia nak buat orang kata right shoulder. Okay, tapi kadang-kadang dia tak sampai situ pun, dia dah daripada sini dia dah
turun. Okay, so kalau dia naik pun mungkin kita boleh cari sell. So mungkin dia dah kena stop loss kat sini, so tunggu sampai dia naik atas lagi baru kita short. So direction dia kita cari sell on rally. Okay, so itu adalah untuk NZD USD. Kita tengok next pair adalah UCAD. Okay, UCAD is the other way around. Kita cari buy on dip. Sebab kita nampak this support is holding for the time being 123.65. Okay, so sekarang ni dia dah buat retracement up to around 125.20. I think it's holding for the time being. So kalau dia turun pun mungkin turun sampai 125 and then sambung naik ke atas sebelum dia turun. So there's a one or two legs sebelum kita short balik. Jadi saya akan cari peluang untuk buy sebab saya expect Canadian dollar akan weaker a bit. Okay, sebab dia punya kekuatan Canadian dollar almost berapa, daripada 146 sampai 123, almost dekat berapa tu, 4,300 pip 2,300 pip. Okay, so dekat 2,300 pip dia dah turun. So time for it untuk mungkin naik ke atas sampai at least 128. Okay, somewhere this zone lah, maknanya 127.40 ataupun 128.50. So itu adalah jangkaan saya untuk UCAD. So saya akan cari buy on dip lah, sebab kita punya direction untuk this week US dollar akan melemah 1-2 hari sebelum dia menjadi kuat the next 3 days. Okay, so USHEF is the other way around sebab dia berlawanan dengan Euro USD. So kita nampak dia orang kata dah sampai ke resistance, dia masih ada sedikit ruang. Okay, sebab hari tu dia dah pergi sampai 94.40. Okay, kalau dia pergi pun saya expect dia boleh pergi sampai 95 sen. Okay, tapi sama ada dia pergi terus ataupun dia buat retracement baru naik atas. Saya punya prediction dia akan turun dulu sebab next kalau kita nampak dia ada dekat sini around this one 94.70 dengan 95.20. Tapi saya expect dia turun dulu sebelum naik, ataupun dia boleh jadi bukan fake out, dia naik dulu lepas tu baru turun untuk buat retracement. Tapi saya punya bias is more towards turun dulu. Okay, sebab US dollar akan melemah, so saya expect dia akan turun, okay, sebelum naik ke atas, maybe daripada sini ke atas ataupun sampai ke zone ni, ataupun daripada sini ke atas. So maknanya kalau kita tengok dekat daily time frame, so daily time frame kita tak nampak. Okay, so kita expect something like this. Yes, okay, dia buat retracement baru naik atas, ataupun buat deeper retracement baru naik atas. Okay, so bawah sini saya akan letak stop loss around 94.70 dan cari peluang untuk short dulu. Bila dah sampai ke around this zone 93 ataupun 92, baru saya akan start buy balik. Okay, so ini adalah untuk USHEF. Okay guys, so stay safe, stay home. Okay, jangan lupa untuk klik like, share and subscribe.